Okay, soalan nombor satu, min bagi nombor nombor berikut jika P sama dengan Q. So, apakah nilai P dan nilai Q tu? Cari nilai mod bagi nombor nombor tersebut jika P sama dengan Q. So, mod dia adalah sem, sembilan eh. Okay, sini mod dia adalah sembilan. Sembilan. Yang kedua P tak sama dengan Q. Apa mod dia P tak sama dengan Q? Okey muk dia ada tiga. Jika varian ialah 16 cari nilai-nilai P. Okey ni kena kira. Okey sebelum tu uh, sebenarnya soalan ni dia orang kata hampir dan boleh kata hampir sama lah dengan soalan percubaan negeri Perlis. Okey kalau cikgu tunjuk dekat sini. Tak tahulah macam mana dia boleh jadi sama ha, Kertas tu tengok ni eh Ha, ni ada soalan negeri pelis Nampak tak? Ha, yang ni dia tukar nombor je Dia tukar nombor, lepas tu dia buat X, Y Tunjukkan bahawa X tambah Y sama dengan 10 ha, awak masa buat, awak kira awak ada buat macam ni P tambah Q, awak akan dapat 18. Lepas tu dia ada sambal soalan bawah ni. Kan dia hampir sama. Tapi yang perlis ni dia kertas 1 Yang terengganu ni dia buat kertas 2 Okay. So saya harap yang pertama tak semua orang dapat kan macam mana dapat P sama Q sebab apa kita kena tambah semua. Okay semua nombor ni 9 campur 3 campur 3 campur 9 campur 3 campur 15 campur P campur Q perkan dengan bilangan data okey data dia berapa 3, 4 5 6 dengan 8 sama 7.5 okey then kita akan dapat p tambah 9 eh, p tambah q sama dengan 18 sebab itulah oleh kerana p sama dengan q maka p adalah 9 Okay, yang kedua apabila P tak sama dengan Q jawapan kita mod adalah 3 sebab apa? Okay, kita perhatikan dalam, dalam soalan asal ni nilai 3 paling banyak. Okay, nilai 3 paling banyak. So tadi oleh kerana P tak sama dengan Q, kita dah tahu. Um, P tambah Q sama dengan 18. Okay, macam mana dapat P sama Q? Nilai P ni boleh jadi sama ada apa? P ni sama ada kosong. Kalau P kosong, Q 18. Kalau P 1, Q 17 and so on. Dan seterusnya. Okay, oleh kerana uh, dalam soalan asal ni dah nilai tiga tu paling banyak maka mudahnya dia adalah tiga lah. Okay next. Soalan B. Jika varian ialah 16 cari nilai-nilai P. So apa nilai P? Oleh dia kata nilai-nilai dekat sini maka jawapan mesti ada lebih daripada satu. Okay apa nilai P dekat sini? Apa formula variance? Apakah formula variance? Okay kita ada dua formula kan? Kita ada dua formula kan? Oleh Dalam soalan ni kita kena pilih lah uh, formula mana nak kena pakai Sekejap <tuh> <tuh> eh sekejap okay, so formula variance adalah hasil tambah formula no. 3 ha? formula no. 3 oh, saya pun tak ingat nombor apa ketas tak ada sekarang okay. x kuasa 2 per ha, ni, bawa mula ni x kuasa 2 per n tolak min kuasa 2 okey. ok, okay yang ni formula dia, eh. Okey, oleh kerana x kuasa 2 tu, maksud dia x kuasa 2 apa setiap data ni kita kena kuasa 2 Okey, semua ni kuasa 2 Yeah, semua ni kuasa 2 Maksud dia akan jadi apa Kalau nak cepat Awak boleh terus tekan calculator lah 9 kuasa 2 Tambah 3 kuasa 2 Tambah 3 kuasa 2 ha, And so on Okay kita buat dulu 9 kuasa 2 Tambah 3 kuasa 2 Tambah 3 kuasa 2, tambah 9 kuasa 2, tambah 3 kuasa 2, tambah 15 kuasa 2. Okay, jumlah dia akan dapat, eh saya sintet error pula ni. Tambah 3 kuasa 2. tambah 9 kuasa 2 tambah 15 kuasa 15 kuasa 2 ok sama dengan 405 okey 405 so kita akan jadi sini 405 tambah P kuasa 2 tambah Q kuasa 2 Perkan dengan bilangan data Ok data kita ada berapa tadi 3, 4, 5, 6, 8 Tolak Ok min adalah berapa tadi min Ok dah bagi dia soalan 7.5 kuasa 2 Ok dia kata value adalah 16 Sama dengan 16 So awak selesaikan benda ni So nanti awak akan dapat kuasa 2 tambah Q kuasa 2 Ok 405 Ok sama dengan 16 tambah dengan 7.5 kuasa 2 <coughs> 16 tambah 7.5 kuasa 2 Ok 72.25 Ok next P kuasa 2 tambah P kuasa 2 sama dengan 72.25 darab dengan 8 tolak 405. Okey akan dapat macam tu. So P kuasa 2 Ada cikgu salah ke? Okey P kuasa 2 tambah Q kuasa 2 tolak 173 sama dengan kosong. Okey dan seterusnya. Okey daripada soalan pertama tadi kita dah dapat kan? Kita dah dapat apa yang soalan pertama? Kita dah dapat P tambah Okey daripada soalan pertama kita dah dapat P tambah Q sama dengan 18. So dekat sini Okay, katakanlah cikgu nak cari nilai, eh, kita nak cari nilai P oleh itu, jadikan Q sebagai subjek. Q sama dengan 18 tolak P. So, kita ganti dalam ni. P kos 2, 18 tolak P, kos 2 tolak 173 sama dengan kosong. Okay, kita kembangkan. Okay, sekejap kita tunjuk satu satulah Maka nanti sekejap akan dapat P sama dengan 10, P sama dengan 10. Lapan eh. <coughs> so tu cara dia. Sekejap kita tanya tunjuk satu persatu uh, awak boleh selesai ni je lah yang tu. Okey soalan yang kedua Okey beri jawapan betul kepada tiga tempat perpuluhan. Okey kalau soalan ni dah ada tiga tempat perpuluhan kita dah tahu jawapan ni. Okey soalan ni dia kena pakai formula nanti. Okay, kena pakai formula. So step yang pertama apa? Kena buat kaedah apa dulu? Apa markah yang pertama kita nak buat sini? Ha, kita kena buat dulu ha, uh, apa tu uh, perkara rumus dia. So sini kita ambil uh, persamaan yang pertama eh. So dia kata jadi y sama dengan ok negatif 3x tambah 4. Ah ha, biasanya soalan, makanya yang pertama ni ya. Kemana kau orang akan dapat lah ha, markah pertama ni. Okey markah P1 ni senang. Okey lepas tu kena buat apa? Masukkan dalam persamaan yang kedua. Oleh kerana persamaan yang kedua dalam bentuk pecahan sebaik-baiknya awak tukar dulu bentuk, daripada bentuk pecahan tu. Okey macam mana nak tukar dia? Okey. Okey so 2x tolak 3y dengan X Y sama dengan 6 Ok lepas tu Sambung lah 2 X tolak 3 Y Sama dengan 6 X Y Ok Lepas tu apa? Gantikan Y ni Okey? gantikan Y ni dengan Yang atas tadi Okey? bila gantikan ha, Baru dapat markah yang pertama Lepas ganti tu baru dapat markah yang Okey, makan yang kedua dah lah. Okey, makan yang kedua. Awak ganti eh. Lepas awak ganti, awak akan dapat uh, persamaan. Okey, persamaan dia adalah 6Y2 tolak 17Y tambah 8 sama dengan kosong. Okey, ni kalau yang buat uh, Y sebagai subjek. Kalau awak buat X sebagai subjek, awak akan dapat persamaan dia akan jadi 18 x square tolak 31 x tambah 12 sama dengan kosong. Okey, cikgu ulang sekali lagi. Uh, kalau awak buat x sebagai subjek, awak akan dapat persamaan 6y kuasa 2 tolak 7y tambah 8. Kalau awak buat uh, y sebagai subjek, awak akan dapat persamaan 18x square tolak 31x sama 12. Okey, ha ni sini yang markah yang okey ni markah yang ke okey ni tak ada markah lagi. Okey ni tak ada markah lagi. Markah yang ketiga adalah oleh kerana dalam soalan tadi dia dah nyatakan bahawa berikan jawapan kepada tiga tempat perpuluhan. So oleh kerana tiga tempat perpuluhan awak tahu jawapan dia nanti dalam perpuluhan. Apabila jawapan dalam perpuluhan awak kena pakai formula Ha, Okay, kalau yang Y ni akan jadi Negatif B eh tambah tolak negatif B Apa benda ni Ok negatif B Tambah tolak B kuasa 2 Tolak 4 AC perkan dengan 2A Ok kalau awak jadikan uh, Ok persamaan awak ni dah betul X eh, sama juga ubah yang depan tu X eh, sama dengan negatif B tambah tolak b kuasa 2 tolak 4ac perkan dengan 2a ha, kata, tapi kalau tu formula ni tak ada maka lagi kena gantikan nilai dia ok kalau katakan yang pertama ni tadi, sekejap okay, aku tunjuk dua-dua Eh. <coughs> so yang pertama ni neg negatif b kita apa b kita apa b um, 17. ok b negatif 17a A6 uh, C8 eh so kita gantikan so negatif negatif tujuh belas tambah tolak negatif tujuh belas kuasa dua tolak empat A empat A adalah enam C adalah lapan serupakan dengan 2A. So, 2 darab 6. Okay, sekejap tunjuk 2, 2 terus eh. Kalau yang buat X pun sama. X, uh, A kita adalah 18. B kita adalah negatif 31. C adalah 12. Sama juga belah sini. Sedangkan so, jadi negatif negatif 31 tambah tolak negatif 31 kuasa 2 tolak 4 A. A18 C12. Berkaitan dengan 2 18. Okay, ingat. Bila awak dah sampai sini, okay, ni dah makan yang ketiga. Okay, ni dah makan yang ketiga. Sama ada awak buat X awak tak apa. Okay, dalam ni cikgu biasa dah terangkan sebelum ni kalau dalam kelas cikgu, awak tak perlu masukkan nilai ni dalam, komp eh, dalam komputer pula. Dalam kalkulator, awak kena masukkan nilai ha, ni. Awak tekan yang ni dalam kalkulator. Faham tak saya cakap? Okay, so awak pergi ke kalkulator, okay, ambil EQN. Mode 3 kali EQN. Okay, degree. Okay, katakan kita ambil yang Y ni. So, akan jadi A dia 6. B dia adalah negatif 17. Ha, semua orang kalau belum buat tolong kira terus. Okey so kita dapat jawapan sini apa? Kita akan dapat jawapan terus kan? Okey tapi kalau awak tak buat kaedah ni tadi awak tak tunjuk benda ni awak tak akan dapat markah. Ha, kena tunjuk dulu benda tu. Ha, lepas tu kita ambil lah lepas tu kita ambil nilai dalam kalkulator. Okay nilai kalkulator kita adalah apa? 2.237. Okey, 2.237. Satu lagi 0.59 596. Sebab apa? Soalan dia dah kata kan? Soalan dia kata apa? Tiga tempat perpuluhan. Okey. Okey, so kita ambil uh, 2.237 dan 0.596. Ha, tulis je jawapan ni Y sama dengan 2.237 Satu lagi Y sama dengan 0.596 ah, Tak pula awak kira satu-satu yang yang atas ni dah Okay nanti awak cari pula nilai di X pula Okay kejap kita tengok nilai X Okay sama juga yang belah sini yang X ni Kalau kalau yang buat persamaan ada betul X Sama juga tekan calculator tadi A masuk 18 B negatif 31 C 12 So akan dapat X 1.135 Y akan dapat Eh sorry X yang kedua akan dapat 0.588 Okay So sama macam tadi eh So kalau katakan awak cari nilai Y dahulu sini So bila nak cari nilai X Masukkan dalam persamaan ni Okay masuk dalam persamaan ni tadi Okay so X awak akan jadi 0. 595 Eh sorry terbalik Apabila Y sama dengan 2.273 X akan jadi 0.588 0.588 Apabila X sama 0.596 Y Apabila Y sama 0.596 X akan jadi 1.135 Ah, ha, Baru dapat markah yang keempat dan yang kelima. Okay, tu cara dia eh. Tak perlu tunjuk semua jalan kerja. Yang mana boleh skip, awak skip. Okay, boleh faham? Faham. <tuh> <tuh> okay. Soalan nombor tiga. Ha, ni soalan ber, uh, ketak sama alinia. 3A. Okay, Li Lisa menjual kepingan kapek rumput tiruan berbentuk segi empat dengan sisi Okey, X tambah 2 dan 2X solat 1. Dia menawarkan diskaun bagi setiap pembelian dengan keluasan di antara, okey ayat tu. Ha, ni kena keyword dia. Di antara 3 meter square dan 18 meter square. Cari julat nilai X. So, apakah nilai X? Oleh kerana kalau kita sebut julat, dalam kepala awak mesti tahu jawapan mesti kita mesti ada. Sama ada simbol ni, besar kecil ataupun lebih besar atau sama, lebih kecil ataupun sama. Okey, dalam kes soalan ni, macam mana nak buat? Ayat dia kata, lisan berkepingan uh, rumput tiruan berbentuk segi empat. Dengan sisi, okey yang ni. Lepas tu ayat yang kedua dia kata, dia menawarkan diskaun bagi pem pembelian dengan keluasan. Ha, tu dua keyword yang dia tahu keluasan lepas tu di antara pula. So apa persamaan yang awak perlu buat kat sini? Ah ha, darabkan dia. Cari luas iaitu x tambah 2 darab dengan 2x tolak 1. Lepas tu yang hijau yang cikgu dah uh, highlight tu di antara. Di antara 18 kan? Dengan 3. Oleh kerana dia kata di antara 18 dengan 3 meter dan 18 meter square tu Kena adalah simbol ni bawah ha, 18 dengan 3 tu termasuk Okay buat macam tu Okay ni adalah markah yang pertama Okay then Macam mana nak selesai soalan ni Kembang dulu Kembang dulu Okay kita akan ada dua persamaan dekat sini Okay persamaan yang pertama adalah Awak ambil yang Ha ni yang warna biru je oh. ha, Awak ambil persamaan yang biru ni ha, Okey jadi awak kena kira untuk X Tambah 2 2 X Tolak 1 lebih kecil atau sama dengan 18 ha, Kira dulu persamaan tu berapa Persamaan yang kedua pula akan jadi Yang mana persamaan yang kedua Ha, yang ni pula. Ha. Kalau kita nak ubah, kita boleh ubah. Kita akan jadi macam ni. Kita akan jadi, sini cikgu tulis. Eh. X tambah 2, 2X tolak 1, lebih besar dan sama dengan 3. Faham tak? Okay. So kembangkan yang ni dulu. So awak selesaikan yang ni dulu. Okay awak selesaikan. Okay, cikgu tunjuk satu dulu. Eh. Tunjuk satu yang pertama. So yang atas akan jadi 2x kuasa 2 tolak x tambah 4x tolak 2 tolak 18. So dia akan jadi 2x kuasa 2 tambah 3x tolak 20. Okay, lepas tu pakai kalkulator. Okay, dia akan dapat apa faktor dia? dia akan dapat 2x tolak 5 dan satu lagi x tambah 4. Okey. Yang kedua pun sama. Awak selesaikan yang kedua, awak akan, awak akan dapat bawah ni nanti. Nilai dia akan jadi x tolak 1 2x tambah 5 lebih besar sama kosong. Ah ha, ni sama ada yang ni ataupun yang ni betul baru dapat markah yang kedua. Okey salah satu. Yang jalan kerja yang panjang-panjang ni tak ada markah lagi. Okey. So lepas tu okey end dapat jawab tak yang ni? Hmm? Tak. Tak. Okey. Okey, okay, uh, lepas awak dah dapat cikgu tak tunjuk uh, kerja penuh eh. Lepas awak dah dapat yang ni, dengan yang ni awak kena ker okay, sebabnya sini ni kita ada jalan kerja ni. Okey daripada persamaan yang ni awak selesaikan awak dapat yang bawah ni eh. Sama macam tadi, yang ni cikgu dah tunjuk dah. Yang ni awak selesaikan awak akan dapat yang ni. Okey, apa yang kita akan buat seterusnya? Awak kena bina garis nombor. Okey, macam mana nak bina garis nombor? Okey, kita ambil yang pertama dulu. So, situ 2x 2x colak 5 dengan faktor dia x sama 4 So, kita dah tahu nilai x adalah x sama dengan 5 per 2 daripada kalkulator tadi Yang kedua pula x sama dengan negatif 4 So, kita pun bina guys nombor tadi Okay, oleh kerana nilai a dia adalah positif A dia positif Maka dia mesti senyum Okay so logiknya mana nombor yang belah kiri? 5 per 2 ke negatif 4? 5. Okay negatif 4 tak sini negatif 4. Yang belah sini pula akan jadi 5, 5 per 2. Kawasan mana kita nak lorek? Atas ke bawah? Ni nampak yang dah yang ni? Awak kena perhatikan yang bahagian belakang ni. Dia lebih kecil atau sama dengan kosong. So kalau lebih kecil daripada kosong, bahagian atas ke bahagian bawah? Okey, bahagian bawah. Okay, itu kawasan dia. Okey. Eh, eh, sorry, sorry. Okey, hmm. Okay, dia macam ni. Kita kena buat sekaligus. Sekejap eh pada lalu ini. Okey. Uh, sekarang kita tengok yang kedua dulu. Kita tengok yang ni dulu. Okey. Yang ni tadi apa dia punya uh, nilai X je. Kalau yang atas tadi X sama 52. Yang ni tadi X sama dengan 1 dengan X sama dengan negatif. Okey 52. Okey sekarang kita sambung semula. Okey sekarang kita buat garis nombor macam yang buat tadi. Okey, yang pertama awak tengok daripada empat-empat nilai ni kita susun. Susun ikut turutannya betul. So, bermaksud paling kiri adalah negatif empat. Okey. Lepas negatif empat apa pula nombor lepas dia? Negatif lima per dua. Negatif lima per dua. Okey, lagi. Satu Satu and then lima per dua Kita kena gabung dua-dua sekaligus Okay gabung kedua-duanya sekaligus Okay sekarang Sekarang awak tengok yang pertama Okay tengok yang pertama ni Okay yang warna kuning ni Okay yang warna kuning ni Julat kita adalah lebih kecil daripada kosong kan So nilai dia, dia di antara uh, 2 point Ok di antara nilai tadi Di antara 5 per 2 dengan 4 Okey, di antara 5 per 2 dengan 4 ha, Kawasan ni eh Ni kawasan dia Ha tu yang pertama Ni yang persamaan yang pertama ni Persamaan yang kedua pula okey, kawasan mana Okay, yang ni awak kena parti kat sini. Dia kata lebih besar daripada kosong. Okay, macam mana kita nak buat? Oleh kerana dia lebih besar daripada kosong. Okay, kalau awak perhatikan dekat sini. Okay, katakanlah cikgu buat uh, graf untuk yang ni je. Saya akan buat macam ni. Sini negatif Sini satu, sini akan jadi negatif lima per dua. Okay, kita tengok ini eh. Tengok ini. Kalau dia lebih besar daripada kosong, kita nak lorek, lorek kawasan mana? Atas. So tepi ni, betul tak? So maksud dia kat sini, kawasan lorek tu adalah lebih besar daripada satu. Nampak ni? Dia lebih besar daripada satu. Dan juga lebih kecil daripada negatif lima per dua. So dalam kawasan yang atas ni, kita ambil dekat satu dengan lima per dua ni, lebih besar daripada 1 lebih kecil daripada negatif lima per dua. Okey boleh faham? Siapa tak faham? Cikgu nak ulang balik kalau ada yang tak faham. Kak mana yang tak faham? Awal. Yang ni? Yang ni? Yang ya ni? Ah, okay, semula. Okay, ni kita buat salah satu, satu eh. Ni kalau kita buat salah satu, satu. Okay, sekarang ni awak tengok pada yang ni. Yang lain ni senyap ni tak tahu faham ke tak ni. Okay, awak tengok yang ni. Yang warna hijau ni eh. Okay, sekarang kita tengok persamaan yang atas ni. Persamaan dia kata lebih besar daripada kosong. Yang cikgu dah warna hijau tu. Okay. Oleh kerana dia lebih besar dari kosong bermaksud kita nak lorek tu kawasan kena kawasan atas. Okey, kawasan atas ni nilai dia adalah okey yang cikgu buat kalau purple ni tadi, pak. Ah ha, dia mesti lebih besar daripada 1 dan juga lebih kecil daripada negatif 5 per 2. Dia tak ada di tengah-tengah. Di dia ada kiri dan kanan dia. Sebab tu daripada garis nombor yang belah kanan sekali ni kita kena buat lebih besar daripada satu lebih kecil daripada negatif lima per dua. Okay sekarang awak tengok dua-dua garis nombor ni dia bertemu pada pada nilai mana? Dia bertemu pada nilai mana? Garis, garis nombor warna purple dan warna merah ni dia bertemu pada nilai mana? Satu. Okay so, kita buat macam ni. Ha tanda di sini kan. Ah ha, so kawasan ni yang kita kan sebab dia bertemu pada dua-dua bahagian. Ni faham? Ah ha, okay, sebab garis merah ha? Okey. Oleh kerana sebab garis purple dengan garis merah tu dia bertemu pada dua-dua dua-dua nilai tu kan. So jawapan yang terakhir kita akan jadi julat. Kita apa julat yang terakhir? Okey, kalau yang yang warna biru yang ni Ha ah, yang pertama X lebih kecil atau sama Dengan negatif 5 per 2. okey yang belah kiri ni eh Yang belah kanan ni pula X lebih besar Atau sama dengan 1 Okay tu julat dia Okay jelas Okay jawapan ni Ada salah sikit ni Okay. So balik pada soalan yang kedua pula. Okay. Soalan yang kedua. Hitung perimeter maksimum kapek rumput tiruan itu. Apa? Berapa perimeter maksimum dia? Okay, kalau nak tahu perimeter maksimum, kena tahu panjang paling maksimum berapa. betul tak? Okey sekarang ni, oh ni saya dah buat banyak dah ni. Uh, Okey panjang asal X tambah 2 dengan 2X tolak 1. Okey saya letak bawah ni. Okey ni X tambah 2 dengan 2X tolak 1. So kita nak pakai nilai X berapa sekarang? Sebab apa pakai 1? Okay paling maksimum. Okay 1. 1. Oh sekejap sekejap. Okay. okay. Uh, cikgu ada silap kat atas ni sekejap eh. Sekejap sorry sorry. Okay semula semula. Okey cikgu tak perasan tadi sebab kita cakap berkenaan dengan luas tadi. Okey macam ni eh cikgu padam balik kat sini. Okey. Okey balik pada sini. Balik pada garis nombor ni balik. Okey tadi kita cikgu dah sebut bahawa yang yang dalam garis nombor ni kita tengok nilai dia yang berwarna biru iaitu yang pertama dia lebih besar pada satu kan? Betul tak? Tapi yang balah kanan ni, ha, dia ada boundary dia, nampak ni Paling besar dia, dua-dua garis ni dia bertemu berdekat Satu dengan Lima per dua ha. Sebab tu dalam ni, yang range yang warna biru ni ha, Dia di antara satu dengan lima per dua Faham ke tak? Nadira ada angkat tangan ni, ada apa Nadira? Okay Nampak akad tangan tu. Okey, yang seterusnya, yang belah kiri ni pula, okey, yang nilai negatif 5 per 2 dengan negatif 4 ni, okey, kawasan yang kita lorek warna biru, dia antara kawasan ni je. Kawasan lima, negatif 5 per 2 dengan negatif 4. Okey, ah, kawasan ni je. Kawasan ni je kita lorek. Yang belah kanan ni kawasan yang, ah, okey, ni dah merah kan ni. Kawasan tu je yang lorek. Okey, sekarang oleh kerana kita cakap berkenaan dengan panjang, Maka jawapan kita kena ambil julat yang mana? Haa, ah, okey. Yang tu, yang tu cikgu tertinggal tadi. Julat kita di antara 1 dengan 5 per 2. Haa, ah, ni. Ni jawapan kita. Okey. Yang julat yang ni, julat yang, okey cikgu tulis sini eh. Julat X lebih kecil daripada negatif 5 per 2 dengan negatif 4 ni kita tak boleh ambil. Sebab apa? Sebab kita cakap berkenaan dengan panjang. Okay so jawapan kita yang atas. Okay so yang ni tak boleh. Okay so balik pada perimeter tadi. So perimeter tadi paling maksimum berapa panjang kapek ni? 5 per 2. Ha, 5 per 2. Okay so sisi tadi okay perimeter. Okay, CC tadi adalah uh, berapa tadi? X tambah 2 kan? So kita akan ambil 5 per 2 tambah 2. Okay, CC tadi eh. Okay, ni X tambah 2. Yang belah sini pula 2X tolak 1. Okay, so cikgu dah gantikan X eh. Cikgu dah gantikan X ni dengan 5 per 2. So 5 per 2 tambah 2. X yang kedua pula adalah? sama juga 2 darab 5 per 2 tolak 1. So 2 darab okay, tambah 2 darab 5 per 2 tolak 1. Okay sekarang ni perimeter kita ada dua sisi yang sama. So sini kena darab 2 darab 2. Okay selesaikan. Maka kita akan dapat perimeter dia adalah 17 meter. Okay so tu cara dia eh. Ini hmm, soalan ni dah besar banyak sikit. Okey, soalan yang ketiga. Lakar graf okey, yang ni lakar graf boleh? Ha, boleh tak lakar graf ni? Okey, apa awak akan dapat nanti? 5 ni apa? 5 tu dia punya apa? Amplitude dia So belakang ni Negative 2 ni akan jadi apa uh, Turun ke bawah Haa ah, turun ke bawah 2 So graf yang terakhir Awak akan jadi Macam ni Okay pertama ingat dulu Bentuk graf cos Okay graf cos bentuk dia macam mana Haa ah, cawan So Mangkuk hayun Okay Pertama ah, Awak buat dulu bentuk graf cos Haa ah, macam ni Haa oh. Okay, betul grafos Okay Bukan macam tu Okay Ni asal dia Okay so kita tandakan sini Okay oleh kerana dia nak sampai 2 pi so sini akan jadi 2 pi Sini akan jadi Pi so kita balik pada yang asal Okay daripada soalan asal Atas ni 5 kan Dia punya amplitude Atas ni 5 So bawah ni akan jadi Negatif 5. ni asal. Seterusnya, kita kena, ah, ha, tengok yang ni lah. Apa maksud yang ni? Kita kena gerak ke atas ke kena gerak ke bawah? ke bawah? Okay, ke bawah 2 unit. So, kalau kita gerak 2 unit ke bawah, 5 akan jadi 3. Uh, negatif 5 akan jadi negatif 7. Okay, so jawapan last kita macam ni je. Okay, so jawapan last akan jadi 3, bawah ni negatif 7 x ha, y. Ha, macam tu je. Okey soalan yang kedua. Uh, Okey satu garis yang sesuai. Cari bilangan penyelesaian. Okey berapa bilangan penyelesaian? Tak dapat? Ha, yang ni dapat tak cari bilangan penyelesaian? Tak dapat? Okey kita buat. Ha, ni biasa soalan ni kalau sebelum, -sebelum biasa-biasa kita periksa dia akan berada pada uh, bahagian B. Okey ni dia buat bahagian A eh dan tengah, soalan tengah ni buat bahagian A. Okey biasa soalan ni awak kau kebiasa kalau awak dah biasa jawab biasanya soalan ni dia akan dia datang mula sekali dia suruh awak proof. Awak buktikan dulu persamaan pertama. Ha, buktikan dulu persamaan pertama baru masuk yang kedua. Macam kita punya trial baru ni lah kalau awak masih ingat. Okey tapi soalan ni dia dah bagi direct. So sekarang, dengan menggunakan paksi yang sama, lakar satu kali seluruh sesuai mencari bilangan penyelesaian yang, penyelesaian bagi persamaan yang berikut. Okay, so pertama sekali, kita, ke ada cikgu tertinggal soalan ni? Oh betul lah, cikgu tertinggal tadi. Soalan A tak buat lagi? sorry sorry. Kita buat soalan A dulu. Proof proof dapat tak soalan A ni? Buktikan. Tak ada. Tak pandai. Tak pandai ke? Bahagian A ni kena buat semua soalan, tak ada pilihan. So kena buat aje. saya akan tunjuk. Saya akan padam dia ni. Okey. Sebenarnya, okey, cara kita nak proof ke yang pertama sekali. Okey, saya tak perasan ada soalan A pada pelik. Tu. Untuk soalan A ni, awak kena tahu kita nak proof yang kiri dapat kanan ke yang kanan dapat kiri? Okey, kalau kita nak proof, nak buktikan, kita kena buktikan daripada yang panjang dapat yang pendek. So, maksudnya kat sini kita kena buktikan daripada kiri dapat yang kanan. Okey, macam mana cara dia? Okey, cikgu bagi hint dulu eh. Okey, yang ni cikgu padam dulu. Kalau ada yang tak sempat salin, cikgu ada rekod nanti cikgu awak oh, tengok dalam YouTube lah. Okay. Okay, sekarang ni tangent 2x cos 2x berkandungan dengan sin x. Okay, kita nak buktikan supaya dia akan dapat 2 cos x. Okay, ini yang pertama. Ha, yang pertama, sama ada awak ingat dia punya identiti ataupun awak kena rujuk kat depan tu. Dalam formula depan tu kita dah ada banyak identiti kan. Okay, hint yang pertama adalah awak kena fikir macam mana nak tukar tangent ni. Okay, hint dia kita nak jadikan dia cos. Okay, macam mana nak tukar tangent tu akan jadi cos? Siapa boleh jawab? Macam mana nak jadikan tangent supaya tukar dalam bentuk cos? Tak tahu. Salah. Yang ada cos. Formula apa tangent kalau kita tukar akan jadi cos. Dia tak akan ada dalam formula depan nak, awak kena ingat yang ni. Tak nak dengar seorang jawapan. Ha? Tak ada lagi jawapan. Okay ni. Tengok ni. Yang ni awak kena ingat. Tangent X sama dengan sin X perkan dengan cos X. Oh, saya tak nampak pun? ni. Saya kena cakap Okay. Tangent X sama dengan sin X per cos X. Ha, yang ni kena ingat. So dalam kes soalan ni kita ada tangen 2x. So kalau kita tukar dia akan jadi apa? Yang cikgu dah warna kuning ni. Kita ada tangen 2x. So kalau kita tukar akan jadi apa? Cikgu bagi basic yang ni. So kita tukar jadi? Ha, jadikanlah dia 2x. Sin 2x per cos 2x. Okey, lepas tu cos 2x per dengan sin x. Apa ha, napa? Kita dah tukar jadi a uh, cos kan? Pak, dalam ni dah ada cos dah. Ha tu hit ni yang pertama. So, kau daripada pada sini. Kau nampak apa kena buat next? So, potong. Okey, kita potong. Potong, potong. So apa yang tinggal Sin 2x Perkan dengan Sin x Okay sekali lagi Kita kena tukar Supaya dia da jadi dalam bentuk Cos Okay macam mana nak tukar pula Okay next kita akan tengok Sin 2x Sin 2x nak tukar jadi apa Yang ada cos Yang ni memang ada dekat depan Formula depan dia ha. Ah, ah, ha. Dalam kes ni akan jadi 2 sin x cos x Perkan dengan sin x ha. Ah, so apa akan jadi next? Potong yang eh, ni. Empat potong. So tinggal apa last? Dua cos X. Haa. Ah, Dua cos X. Dapatlah buktikan dia. Nampak? Okay. So yang penting kat sini, bila awak nak bukti, awak tengok hin di belah kanan apa. Kita nak jadikan dia cos. So yang pertama sekali tangent tadi. Saya ulang balik. Eh. Tangent yang cikgu dah warna kuning ni. Nampak? Kita kena fikir lho. Tangent tu macam mana nak jadi cos. Ha, lepas tu bila awak potong, awak tengok pula. Dapat sin 2x yang cikgu warna biru ni. Sin 2x macam mana nak jadi cos. Ha kena pakai for, uh, identity sin 2x adalah 2 sin x cos x. So kita potong akan dapat jawapan. Okay. Boleh? Okay sebalik so pada soalan yang tadi yang cikgu tertinggal tadi kan dia dapat. buat. Okay now soalan yang kedua ni bila awak nak buat ni dia mesti berkait dengan soalan yang pertama tadi yang awak dah proof. Apa maksudnya yang berkait Okey awak tengok kat sini Apa yang sama dengan soalan pertama tadi Yang mana yang sama Yang mana yang sama dengan soalan A tadi Ni kan Benda tu adalah apa Daripada soalan yang pertama Soalan A Dia adalah 2 cos Okey tulis dulu 2 cos X So kita dapat situ Kita tukar terus akan jadi ini okay, soalan yang kedua 2 Cos X Tambah 6 per 5 Sama dengan X per pi So Sekarang ni kita kena balik pada soalan yang A ni A adalah apa ni? Apa a Kita nak jadi dengan dia Y sama dengan Ni kan 5 cos X Tolak 2 ok sama 5 cos x tolak 2 macam mana kita nak masukkan dalam ni so aku ubah dulu ok macam mana nak ubah hmm, macam mana nak ubah yang ni kita nak 5 cos x so yang bahagian depan ni macam mana nak jadikan dia 5 cos x Awak kena darab berapa supaya ada 5 cos x? Darab dengan Okay 5 per 2 Cos Okay 5 per 2 2 cos x 4 Okay Atau, Jadi sekarang ni yang paling mudah Kita darab semua sekali dengan 5 per 2 Okay, kita darab semua sekali dengan 5 per 2. So, apa akan jadi? 5 per 2 darab dengan 2 cos x akan jadi 5 per 2, eh 5. Ita akan jadi 5. Saya harap ada, fahamlah ni. 5 cos x. Kenapa okay, eh? Lepas tu pula 5 per 2 darab dengan eh, 6 per 5 akan jadi apa? 3, 3, sama dengan Sama dengan 5, 5x per 2, 5 Okay, next Ada cikgu silap ke? 6 per 5, dia nak 5 per 2 lima, tiga. Okay, so sekarang balik pada yang tadi mulut. Kita nak dapat lima cos X tolak dua. Sekarang ni kat kita dah ada nampak dah ada bayang-bayang sikit kan. Lima cos X tapi tambah tiga. Macam mana nak jadikan dia tolak dua? Faham tak maksud ikut? Yang atas ni Kita ada 5 cos x Tolak 2 Yang kita dah dapat ni hampir sama dah Tapi kita ada 5 cos x Tambah 3 Macam mana nak jadikan yang kuning Yang kita dah buat ni Tolak 2 Kita kena buat apa kat sini Tolak 5 Okay good 5 cos x Tambah 3 Tolak 5 kan Ha, So belah kanan pun kena jadi 5 x per 2 pi Tolak lima. Ha, yang tu, yang ni dia so soalan sekarang ni dia tak bagi yang mudah-mudah. Dia soal fikir sikit. So dia akan jadi sini lima cos x tolak dua. Yang belah kanan akan jadi lima x per dua pi tolak lima. Okey baru sekarang. Yang ni adalah apa? Y kan? Y sama dengan 5x per 2 pi tolak 5. Okey, cara yang cikgu tunjuk ni satu persatu ni mungkin ada orang dapat kaedah yang lebih mudah. Okey. <coughs> Okey, so now. Okey, bila awak dah dapat persamaan ni nak beri negaris, awak buat table satu. Okey, buat table. Supaya memudahkan awak. Table kita tu kena ada dua nilai je. X dengan Y Okay contoh yang pertama Kita ambil X tu kosong Okay kalau X tu kosong kalau kita ganti dalam persamaan ni Akan dapat Y berapa Kalau X kosong Gantikan X ni kosong So akan jadi Y adalah Okay negatif 5 Nilai yang kedua apa awak rasa mudah nak ambil untuk X tu so. Supaya kita potong-potong kita dapat nilai. Ha, apa boleh ambil? Katakan cikgu ambil nilai 2 pi. Ha, Okey, apakah apa kalau 2 pi? Ganti okay, dalam tu. Uh, 5, okay, cikgu tunjukkan. 5, 2 pi. Apa dengan 2 pi? Tolak 5. Okay, so akan dapat apa? Dapat kosong, dapat kosong kan? Tentang tak? Haa. Ha, tu cara kita nak ambil nilai. Ambil yang nilai paling mudah. Ambil nilai yang paling mudah maksud cikgu tu apa? Ambil yang ada atas paksi. Ya, kalau tengok pada paksi ni, awak ambil nilai sama ada awak ambil nilai kosong ke? Awak ambil nilai pi ke? Awak ambil nilai 2 pi? Ha, yang tu paling mudah. Dia mesti automatik dia akan dapat nanti. Okay. So sekarang kita kita tanda koordinat tu. Tanda koordinat yang jadi. Apa boleh x kosong, y adalah negatif 5. Pak apabila 2, 2 pi akan dapat kosong. Okay, sekarang kita tanda. X sama dengan 2 pi, Y akan jadi kosong. So, tanda kat sini. Okay, oleh kerana kita lakarkan kan ni. Okay. So, yang kedua X kosong, Y negatif 5. X kosong, Y negatif 5. So, something here lah. Kita tanda sini lah lebih kurang. So, kita pun garis. So, ada berapa, berapa dia punya penyelesaian? Okey, dua. Satu dan dua. Ha, tu jawapan dia. Okey. So, ni cara yang tunjuk ni memang satu persatu memang lambat sikit. Cuma cikgu nak awak faham lah cara nak buat tu. Dalam periksa janganlah lama macam ni. Okey, cikgu rasa mungkin kebanyakan orang dia mungkin dia akan tinggal kot soalan yang berkaitan dengan terigo ni. Ramai yang mungkin tak berpemahir lagi terigo. Okey. Soalan yang kelima. Ada soalan anda nak tanya setakat ni? Tak ada? Okey, soalan yang kelima. Soalan yang kelima, okay, tajuk apa ni? Soalan yang kelima. Okey, vektor. Okey, vektor ni rasanya masih kategori yang boleh buat lah. Okey, dia dah bagi sini, diberi uh, halaju arus air adalah sat I tambah 2J. Halaju bot A adalah negatif 4I tolak 8J. Dan bot B negatif 3I tolak 6J. Cari halaju paduan bot A dan bot B. Seterusnya cari beza antara laju kedua-dua bot. Okay. Faham ke tak soalan ni macam mana nak buat? Tak faham juga? Okay. Sekarang ni awak tengok. Boat A dengan boat B tu arah mana? Dalam gambar. Arah yang sama ke tak? Okay. Arah sama kan? So kalau dia arah yang sama, kita hanya perlu tambah. cari halaju paduan bot A dan arah paduan bot B. Okey. Okey, sekarang ni, okey kita nak tengok satu-satu. Halaju paduan bot A apa, halaju paduan bot B apa? So, dia kata apa? Masa awak bayangkan macam ni, bot tu dia pergi ke arah sini. Ada tak kalau awak belajar dalam fizik sekali pun, ada tak apa yang menghalang dia? force yang menghalang dia. Ha aku kita cakap dengan force lah. Ada tak force yang menghalang dia? Arus air. Arus air kan? Arus air arah yang sama tak? Tak. Tak. Kalau arus air arah yang sama, okey arah yang sini juga. Maksudnya bot tu makin laju, betul tak tak? Sebab kita tambah. Tetapi dalam kes soalan sekarang ni arus air dia berlawan. Maksudnya bot tu makin laju ke makin makin slow? Makin perlahan. Makin perlahan. Sebab apa kita kena to? Tolak. So yang tu kena faham yang pertama. So A. Okay boot A. Ha, so apa akan jadi boot A? Akan jadi uh, 4I tolak 8J. Hmm, hmm, hmm. Itu hak laju paduan. Okey, sorry. Dalam kes soalan ni, bila dia arah lawan tu, dia kena tambah lah. Saya okay, ikut cikgu rujuk jawapan ni, kena tambah. Tambah arus air akan jadi air uh, tambah 2j. Okey sebab arah tu dia uh, apa ni arus tu arus yang okey dia sebab dia, dia dan ni positif. Okey. So dia akan jadi negatif 3i tolak 6j. Dan yang kedua bot B. Okey untuk bot B pula dia akan jadi Negatif 3i tolak 6j tambah i tambah 2j. Okay. So yang ni akan dapat negatif 2i tolak 4j. Okay. Tu hak laju paduan. Resultant dia. Okay. Next. Ok seterusnya. Hmm. Okey, tak bagi soalan ni. Soalan ni dia nak apa? Yang kedua, dia nak beza antara laju. Ha, beza kena tolak lah. Ha, so, dia nak beza antara laju. So, sini awak kena tolak dulu bahawa awak dapat dia punya magnitude. Okey, so kita tolak dulu. Bot A tolak bot B ataupun bot B tolak bot A tak ada masalah. Saya katakan saya nak buat A A tolak B Oleh kerana dia nak laju Kita kena cari dia punya magnitude dia lah Kita kena cari dia punya magnitude So dekat sini akan dapat A A adalah negatif 3 tolak Negatif 2 So negatif 3 tambah 2 tambah negatif 6 tambah 4. Faham sebab apa dapat tambah? Sebab sini negatif 3 tolak negatif 2. So negatif 3 tolak negatif 2 akan jadi negatif 3 tambah 2. Yang kedua pula negatif 6 tolak 4. So negatif 6 tambah 4. So kita selesaikan. Negatif 3 tambah 2 akan jadi 1. Negatif 6 tambah 4, 2, 2 kuasa 2, 4 So, punca kuasa 5 Ok, punca kuasa 5, 5 akan dapat apa? Punca kuasa 5 2.236, ok 2.236 meter square Okey, 2.236 meter square. Okey. So, tu jawapan yang pertama. Yang kedua. Jika bot C berubah, berubah halajunya kepada 2i-3j. Okey, bot C berubah halaju ni daripada 2i-3j. Cari halaju paduan bot C. Okey, macam mana nak cari halaju paduan bot C? ok awak tengok sekarang ni ha, uh, buksi arah yang sama ke tak 2 eh uh, tolak 3j so yang ni pun kena, kena tambah lah eh, kena tambah dia kata jika buksi berubah hal lajunya kepada tu so yang boat C pun kita kena cari Hal laju paduan dia akan jadi Okay, boat C Okay, so, boat C akan jadi eh, Laju boat C adalah 2I Tolak 3J Tambah Okay, tadi arus apa arus? I Tambah 2J kan? Okay, kita selesaikan Maka dia akan dapat 3I tolak J. Okay, 3I tolak J. Okay, yang seterusnya, unit vektor um, apa formula unit vektor Ingat ke tak formula unit vektor Yang ada hat ni. Okay, kata-kata buat C. C hat sama dengan C over modulus C lah ya, kalau dalam kes soalan ni. Yang ada hat tu eh. So dekat sini nak cari uh, unit vector dia Unit vector So atas tu adalah dia punya vector 3i tolak j Perkan dengan dia punya magnitude So magnitude dekat sini 3 kuasa 2 tambah negatif 1 kuasa 2 Okay selesaikan maka kita akan dapat Tidak apa-apa. 3 kuasa 2, 9. 9 campur 1. Ha, okay. Ha, gitu jawapan dia. Okay, tu adalah jawapan dia. Okay. So, kena ingat formula unit vector. Tengok balik kat depan tu formula unit vector apa. Dia mesti ada hat ni. Ahem. <coughs> Okey, ada nak tanya? Tak ada, tak ada eh? Apa? Okey. Um, soalan pembezaan. Okey, nak bincang soalan pembezaan. Cang, ke kerja, ayo eh, kita tengok dulu. So, bahagian B tak sempat lagi nak buat ini ni. Eh, dah siap ke bahagian B? Hello. Bahagian B dah siap ke? Belum. Bahagian A? Bahagian A pun tak siap juga. Semua tak siap. Okay so gradient function. Okay apa maksudkan dengan fungsi kecerunan? Uh, Salah. Ni dah bagi dah sini. Fungsi kecerunan adalah kalau kita sebut fungsi kecerunan tu maksudnya dy dx. Uh, dy dx tu fungsi kecerunan. Okay kalau kita dah tahu uh, apa benda ni. Hmm. Uh, Aplikasi DYDX yang pertama DYDX tu dia punya kecerunan Kalau DYDX sama dengan kosong dia merujuk kepada apa kalau DYDX sama dengan kosong D Titik maksimum atau D titik minimum atau titik pusingan D ha. Yang tu memang dia tu kena tahu basic Okay sekarang ni soalan dia kata uh, Kita nak uh, di fungsi kecerunan diberi bahawa DYDX sama dengan 1 tambah 1 per 2 X kuasa 2 Persamaan tangent kepada lengkung pada titik P ialah Y sama dengan 3X tambah 1 dengan keadaan koordinat X bagi P adalah positif. Cari persamaan normal kepada lengkung pada titik P. Ha, banyak benda kena tengok sini. Okey dia nak persamaan normal. Okey macam mana nak buat? Okey kalau awak tak dapat nak faham soalan ni sekali sekaligus Cuba bawa lakarkan dulu. Contohlah cikgu lakarkan sini. Okey. Ini last question yang kita bincang. dah dan tak uh, sembilan setengah dah. Okey, contoh macam inilah. Okey, sekarang ni kita ada satu lengkung. Fungsi kecunan lengkung ni adalah dy dx dia adalah apa sini? Okey, dy dx dia adalah 1 tambah 1 per 2 x kuasa 2. Okey, macam tu. Dengan keadaan koordinat x bagi uh, Lepas tu dia kata persamaan tangent pada lengkung. Okay, persamaan tangent pada lengkung tu kat mana? Ha, kat ni, tangent. Ha, persamaan ni adalah Y sama dengan 3x tambah 1. Dengan koordinat x adalah, koordinat x bagi p adalah positif. So kita tak tahu koordinat x ni apa. Tapi dia kata koordinat x bagi p tu adalah positif je. Okay, dia nak persamaan normal kepada lengkung pada titik p. So, Okay, sekarang ni, apakah dia punya kecerunan? Negatif 1 per 3. Negatif 1 per 3 tu kecerunan normal kan? Okey, kita nak okey. Sekarang ni awak dah tahu kecerunan dia adalah okey, oleh kerana soalan dia dah tahu dah, dah, tanya dah sini. Persamaan normal kepada lengkung. Okey, persamaan normal maksudnya kecerunan normal akan jadi negatif 1 per 3. Sebab apa negatif 1 per 3? Sebabnya kecerunan tangent adalah tiga. So persamaan normal adalah negatif satu per tiga. So kalau kita nak bina persamaan nak kena ada apa lagi satu? Ah ha, titik. Sekarang ni titik P. Okay, kita kena cari dulu titik P tu berapa? Okay, macam mana nak cari titik P? Kalau perhatikan kat atas ni tadi. Okay. Kalau perhatikan ke atas ni, okay, yang cikgu dah highlight warna kuning ni, yang tu merupakan dia punya fungsi kecerunan. Okey, tadi cikgu dah baru sebut tadi. ada yang sebut juga. DYDX ni merujuk kepada apa? Minimum. Bukan. DYDX ni adalah fungsi kecerunan. Maksudnya DYDX ni adalah kecer kecerunan. Cikgu ulang sekali kan. Okay? Eh? DYDX tu adalah kecerunan yang mana uh, fungsi kecerunan adalah satu Tambah satu per dua X kuasa dua Dalam persamaan yang warna merah ni pula Tiga tu adalah dia punya Kecerunan Faham tak? Ha, maka bermaksud kat sini Satu tambah satu per dua X kuasa dua tu sama dengan tiga ha, Sebab apa? Sebab fungsi kecerunan tu adalah nilai kecerunan lah DYDX tu kan nilai kecerunan Kalau awak buat DYDX nilai kecerunan Ha, maksudnya 1 tambah 1 per 2 x kuasa 2 tu adalah nilai kecerunan bagi tangent. Kecerunan bagi tangent adalah 3 tadi. So kat sini akan jadi 1 tambah 1 per 2 x kuasa 2 sama dengan 3. So kita selesaikan yang ni. So kita akan dapat 1 per 2 x kuasa 2 sama dengan 3 tolak 1, 2. Okay so kita pindahkan sini. Kita akan jadi um, x kuasa 2 sama dengan 1 per 4. Siapa tak faham? Sebab apa X kuasa 2 sama dengan 1 per 4? Faham eh? 2 ni pindah ke bawah. So, 2 darat 2, 4. X ni naik atas lah. X kuasa 2 sama dengan 1 per 4. So, X kuasa 2 sama dengan 1 per 4 bermaksud X adalah punca kuasa 2, 1 per 4. Punca kuasa 2, 1 per 4 adalah apa? Ha, ingat kalau punca kuasa dia ada dua jawapan. Satu per dua dengan negatif satu per dua. Tak nampak. Okey satu per dua dengan negatif satu per dua. Oleh kerana dalam soalan tadi dia dah kata apa? X adalah po positif. Okey so kita ambil yang positif saja. Okey sekarang ni koordinat X kita dah tahu. Macam mana kita nak cari koordinat Y pula? Nak ganti kat mana nak cari koordinat Y? Sebab kita nak bina ganti dekat persamaan Y sama dengan 3X tambah 1. Okay, cari koordinat Y. So Y sama dengan 3 darab 1 per 2 tambah 1. Maka akan dapat 5 per 2. Sekarang ni koordinat P adalah apa? 1 per 2 dengan 5 per 2. So kita boleh bina persamaan ke tak? Okay sebab kita dah ada kecerunan normal tadi adalah negatif 1 per 3 ni kan? So kita bina persamaan. So awak boleh guna apa-apa formula. Nak pakai YMX sama C pun boleh. Okay, awak boleh pakai formula Y sama dengan MX tambah C pun boleh. Sebab kita dah ada kecerunan, kita dah ada koordinat X dengan Y. Atau awak boleh pakai formula apa satu lagi? Pun boleh pakai Y tolak Y1 sama dengan M X tolak X1. Ha, pakai formula ni pun boleh. Okay, katakan kita nak pakai formula ni sekarang. So kita akan dapat <coughs> Y tolak uh, Y1 adalah 52. Kecunan kita adalah apa tadi kecunan? Negatif 1 per 3 kan? Negatif 1 per 3 X tolak 1 per 2. Okay so kita selesaikan. Y tolak 5 per 2 sama dengan K okay, ni darat 1 per 1 ataupun ha, tak kisah macam mana cara nak selesai. Awak nak pindah tiga ni pun boleh boleh tak? Tiga darat lima per dua, tiga darat Y pun boleh. Ni basic math eh. Tiga Y tolak lima belas per dua sama dengan negatif X tambah satu per dua. Okay, dan kita selesai lagi. 3y sama dengan negatif x. Okey. Negatif 15 per 2 pindah ke kanan akan jadi 1 per 2 tambah 15 per 2. Dapat. Dapat. 8. Tambah 8. Ha, tu jawapan dia. Ataupun kalau yang pakai formula Y, M, sama C dia akan dapat jawapan Y sama dengan negatif 1 per 3 X tambah 8 per 3. Sama je. Yang apa dengan yang apa sama je. Okay. Um. Okay, saya rasa yang, yang nak pergi. Ada yang kelas delta nak pergi kelas dah ke? Tulis dulu nama dekat cek tu, nanti cikgu ambil nama balik. Ha, dekat dalam lah. Nanti kan ada yang tak masuk pula lah ni. Yang cikgu ambil gambar dulu kejap. Okay, sekejap kita ambil satu lagi. Ha, yang ni boleh. Ha, tak apa, cikgu dah ada nama. Senang nama dah ada. Okay, berada, dah berada. Cikgu dah ada semua. Okay, so last. Okay, ini sempat bagian A je persamaan lengkung. Okey, macam mana pula nak bina persamaan lengkung? Macam mana nak bina persamaan lengkung? Siapa tahu? Ah ha, jalan jalan kerja cikgu ni biar buat dalam ni dia berserabut sikit. Okey tadi cikgu balik pada soalan asal eh pada yang asal tadi Okey daripada yang ni dy per dx okey tadi tu adalah dy per dx tu kecerunan. So sekarang ni saya kuasa ni muka ramai tak berapa faham. Okey kita terangkan dulu. dy per dx sama dengan 1 tambah 1 per 2 X kuasa 2. Integrate. Yes, kena integrate. Okay, apabila kita kata pasal malaku, kita kena integrate. Kita kena uh, kamerkan dia. So, Y sama dengan, okay, kamerkan satu tambah satu per dua x kuasa dua dx. Sebab so apa kita kena integrate? Sebab tadi kecerunan. Kita tak ada persamaan y. Kita tak boleh pakai persamaan ni. Ni persamaan garis lurus. Ataupun persamaan tangent. Ha, persamaan tangent tu ada garisan yang bawah tu. Tak boleh eh. So kita kena integrate. So macam mana nak integrate? Kalau satu akan jadi apa? Satu. X. Okey sebelum tu kita buat macam ni lah. Satu per satu dulu. Okay, kalau perhatikan kat sini. Satu per dua X kuasa dua ni tak boleh integrate lagi. Kita kena ubah dulu bentuk dia. Supaya dia jadi dalam bentuk. Y sama dengan integrate. Satu tambah. 2x kuasa negatif 2 dx. Okay. Ha, ubah macam ni dulu. Okay. Baru kita integrate. Y sama dengan X. So kalau integrate kuasa kena buat apa? Tambah tolak. Tambah. Tambah. So negatif 2 tambah 1. So 2 X kuasa negatif 1. Kuasa yang kita tambah kita letak kat bawah. Perkan dengan negatif 1. Tambah C. Okay. Bila integrate kena ada tambah C. So, persamaan kita akan jadi Y sama dengan X tolak 1 per 2 X tambah C. Okay, kita ubah balik bentuk ni. Bentuk yang ni kita ubah balik. So, X tolak 1 per 2 X tambah C. Okay, seterusnya. Nak kena buat apa? Tadi kita dah ada dah. Sebab dia, dia kata apa? Dia nak Uh, Pesakman lengkung. Pesakman lengkung tu adalah Okey lengkung ni ya. Okey lengkung yang Okey lengkung ni Lengkung ni tadi dia tetap bertemu pada satu titik ni. Eh, yang mana titik nilai titik ni adalah Satu per dua Lima per dua tadi Pak titik pada yang kita dah cari tadi iaitu ni Okey ni titik dia Satu per dua dengan lima per dua ni Okey jadi gantikan X dengan Y tu dengan 1 per 2 dan 5 per 2. So kita akan dapat sini Y adalah 5 per 2. 5 per 2 sama dengan 1 per 2 tolak 1 per 2 darab dengan 1 per 2 tambah C. Okay, kita cari nilai C dia. So C akan dapat apa? Okay, pindah. Lim pertama, 5 per 2 tolak 1 per 2. 5 per 2 tolak 1 per 2 akan jadi 4 per 2 ataupun 2. 2 sama dengan negatif 1 tambah C. C sama dengan 3. Okey bila dah dapat C sama 3 masukkan balik dalam persamaan yang ni. Maka kita akan dapat Y sama dengan X Stolak 1 per 2 X tambah 3. Ha, ini adalah dia punya persamaan lengkung. Okey. Saya rasa soalan ni mungkin Banyak orang tak berapa faham lagi. Okay, so tu, tu cara dia macam ni eh. Yang penting bila soalan yang macam ni, awak kena lakarkan dulu dia punya gambar rajah baru kita boleh nampak sikit dia punya gambaran tu. Okay, kita punya gambaran tu macam mana. Kalau tak awak tak akan faham soalan ni. Ada apa nak tanya? Cikgu harap kalau awak adalah fahamlah sikit apa benda yang cikgu terangkan ni. Sebab ni cikgu faham, cikgu tajuk berkenaan dengan pengameran pembezaan ni kebanyakan orang dia masih tak apa-apa nampak lagi. Dia tak faham apa kehendak soalan, apa maksud fungsi kecerunan? Ha, tu yang pertama tadi. Fungsi kecerunan tu kena sendiri pun kena faham dah. Apa maksud fungsi kecerunan? Ah, ha, kat mana nak cari nak kita nak gunakan maklumat fungsi kecerunan tu? Okay, so tu cara dia. Okay, saya rasa ah uh, ini kita sempat bincang bahagian A je. Um so saya akan dulu bahagian B. Insya-Allah next class kita bincang bahagian B ke ataupun tengok macam mana. Sebabnya Cikgu difahamkan, Cikgu Aisyah kata dia akan foto set satu set lagi pula tak pasti negeri mana. So harapnya awak siapkan yang dah yang ni. Kita satu tak buat lagi. Cikgu saya tak buat lagi kertas satu ni. Ah ha, buat dulu yang mana ada. Tak tak payah fikir lagi yang set-set lain. Okay buat yang ada dulu. InsyaAllah kita bincang sikit-sikit ya. Keadaan kita sekarang ni nak bincang banyak-banyak pun susah juga. Okay. Okay. okay, so ada apa-apa nak tanya lagi? Tak ada? Tak ada. Okay, uh, kalau rasa yang ada yang tak apa, -apa jelas tak faham cikgu uh, rekod benda ni yang cikgu masukkan dalam YouTube tu. Oh, bolehlah rujuk balik. Kalau kalau nak rujuk lah. Kalau uh, kalau awak cari di dalam YouTube ada dah ada yang cikgu lain tu dia dah buat dah. Dia buat perbincangan kata satu. Kalau awak nak tengok pun boleh situ. Okay, dia dah tengok dah tu. Kalau siapa nak ni cikgu akan bagi link dia. Kalau ada jumpa pun ni. Dia buat. Tapi sebaiknya awak buat dululah buat tengok video tu. Kalau awak tengok dulu nanti awak tak belajar apa-apalah pula. Okay so dah kita dah lebih dah ni. Okay kita akan jumpa lagi next kelas. Okay Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.